السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل وصحبه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله يعني رحمة الله Tuan Nazir, Tuan Imam, Tuan Bilal, seluruh ahli datang kuasa, muslimin, muslimat, para tetamu Allah sekalian. Alhamdulillah, kita syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala yang menganugerahkan kepada kita kesihatan yang baik pada malam ini. Dikurniakan kita tuan-tuan kekuatan untuk kita sama-sama hadir malam ni ke surau kita, dapat sama-sama kita solat berjamaah. Alhamdulillah tuan-tuan, Allah pilih kita dalam ramai-ramainya manusia hari ini. Baik, malam ni kita sambung tuan-tuan babul istiqamah, bab istiqamah. Istiqamah. Bahasa Arab lah tuan-tuan ya. Maka Imam An-Nawawi bawa kepada kita ada 4 ayat Quran tuan-tuan, dan juga satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pendek je. Yang pertama, Allah berfirman dalam surah Hud ayat 112. Dia ambil sikit ya tuan-tuan. Fastaqim kama umirt. Habis sikit. Maka Allah perintah kepada Nabi, tuan-tuan, fastaqim. Hendaklah tetaplah engkau, wahai Muhammad, di jalan yang benar. Kama umirt. Sebagaimana yang telah diperintah kepadamu. Baik. Inilah yang dikatakan sebagai istiqamah, tuan-tuan. Istiqamah maknanya kita duduk tetap berada di jalan yang benar. Dulu ada istilah orang guna tuan-tuan, dulu kini selamanya. Lebih kuranglah tu. Dulu kini selamanya itu maknanya istiqamah. Jadi tuan-tuan, yang bila kita sebut istiqamah, Allah perintah dalam ayat ni tuan-tuan kepada Nabi. Istiqamah ini mestilah di atas benda-benda yang baik. Baru istiqamah. Istiqamah salat berjamaah. Kita panggil istiqamah. Istiqamah puasanya Isnin Khamis. Itu istiqamah. Istiqamah dia baca Quran. Kita panggil istiqamah. Kalau istiqamah dia beli nombor ekor, orang tak panggil istiqamah tuan-tuan. Istiqamah benda baik. Dia ni istiqamah, tak berhenti merokok. Tak boleh panggil istiqamah. Istiqamah ni tuan-tuan, dia mesti atas benda-benda yang baik. Allah perintah pada Nabi tadi tuan-tuan. Fastaqim, duduklah kamu, beradalah kamu jalan yang benar, jalan yang betul, baru istiqamah. Ayat ni Allah suruh, Allah perintah kepada Nabi tuan-tuan. Yang Nabi sebut tuan-tuan, bila ayat ni turun tuan-tuan, nak sebut istiqamah ni sebutnya mudah, nak buatnya payah.
Sebab itu bila turunnya ayat ni kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan, maka Nabi sebut, Nabi kata dengan sebab turunnya surah Hud, turunnya ayat ni, tuan-tuan, maka Nabi kata makin bertambah uban aku. Ha, uban atas kepala Nabi tu makin bertambah. Kenapa jadi uban ni? Uban-uban ni sebabnya perintah istiqamah ni berat. Ha, tu rambut beruban. Kan ada orang ini, orang banyak mikir. Ha, dah, muda lagi ya mak. 30 uban dah. Ha, tu banyak mikir. Ya, ha, duk mikir. Orang mungkin orang-orang pandai lah. Kut bijak pandai, tuan-tuan. Ha, tu beruban tu maknanya berat. Banyak mikir. Berubannya Nabi. Dan Nabi ni uban ni tak banyak, tuan-tuan. Ha? Dalam apa nama ni, Tirmizi, Imam Tirmizi, dia kumpulkan hadis-hadis tentang keadaan tubuh badan Nabi ni, Syama'il Muhammadiyah, kan. Nabi ni uban ni tak banyak, tak sampai 20 lai. Tapi nak sebut antara sebab jadi uban ni turunnya surah Hud ni, tuan-tuan. Kenapa? Kerana perintah Allah suruh istiqamah. Berat. Ha, kita ni nak pergi masjid sekali-sekali boleh je, tak masalah. Tapi nak pergi surau hari-hari, 5 waktu, sehari semalam, susah. Nak baca Quran seminggu sekali, Yasin, boleh je, tak masalah. No surau malam Jumaat tak. Nak baca hari-hari, bayar. Ha, tu istiqamah, tuan-tuan. Nah, ha, nak sedekah boleh je. Nah, sekali seminggu hari Jumaat, ha. Nak bagi hari-hari, bayar. Nak puasa, boleh tak? Nah, ha. Ha. Hari-hari tertentu, hak setahun sekali boleh, ha? Tapi nak buat selalu, bayar. Ha, ini nak sebut istiqamah ni satu perintah yang berat, tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Ha, ya. Jadi tuan-tuan, sebab itu Nabi ni bertambah uban dia. Baik. Ayat yang kedua dalam surah Fussilat, ayat 30-32. Innal ladzina qalu rabbunallahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Surah Fussilat. Baik, Allah sebut dalam Quran, tuan-tuan, innal ladzina qalu, orang-orang yang berkata, ya, qalu, mereka berkata, rabbunallah, Tuhan Allah lah Tuhan kami, rabbuna Tuhan kami Allah, thumma istaqamu. Ha, ni yang dia nak ni, tuan-tuan, ya, dalam bab ni lah. Orang yang mengatakan bahawa Allah Tuhan kami, kemudian mereka meneguhkan pendirian istiqamah. Istiqamah. Ada. Jadi tuan-tuan, orang yang istiqamah dalam Islam, tuan-tuan muslimin muslimat, tatanazzalu alaihimul malaikah, maka Allah kata, ya, maka malaikat-malaikat akan turun. Ha, ni bila ni, tuan-tuan muslimin muslimat? Ayat ni dia menyebut, tuan-tuan, ya, ketika mana ni? Ketika kita berhadapan dengan sakaratul maut. Nak mati sekejap. Bila kita nak mati ni, tuan-tuan, waktu kita nazak lah, tuan-tuan, kita tak boleh nak cerita dah dengan orang. Maka malaikat akan turun, tuan-tuan muslimin muslimat. Tak kiralah kita mati dalam keadaan husnul khatimah ataupun sebaliknya. Moga-moga kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Orang mati dalam keadaan orang beriman atau orang kafir, orang fasik ataupun orang mukmin, tuan-tuan. Maka dalam hadis Nabi sebut, tuan-tuan, ya, dalam mustika hadis cerita panjang, tuan-tuan, maka tuan-tuan malaikat akan turun, duduk sesayup mata memandang. Ya?
Tatanazzalu alaihimul malaikah. Malaikat akan turun. Sama ada dia orang baik atau orang tak baik, malaikat akan turun. Waktu nak mati ni, tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, duduk sesayuk mata memandang. Ya, kalau dia orang baik, tuan-tuan, malaikat ni akan datang duduk bawa kepada dia kain kapan daripada kapan syurga. Bawa hanut. Hanut ni kita kata apa? Orang bakar. Kemian. Kemian. Kemian, wangian daripada syurga duduk. Tapi kalau orang tu orang kafir, orang fasik, orang munafik, malaikat turun juga. Tapi buat kain kapan yang kasar. Tak? Baik, tuan-tuan. Duduk di situ, kemudian barulah turun. Dia punya ketua. Ketua dia yang kerja ambil nyawa ni, nama dia Malakul Maut. Kul yatawaffakum, kan? Kul yatawaffakum malakul mautil lazi wukila bikum. Ini dalam Quran sebut Malakul Maut nama dia. Malakul Maut ni dia akan datang, dia akan duduk di kepala orang yang nak mati. Nah, duduk di kepala orang nak mati. Baik. Bila mana kita nak mati ni, tuan-tuan, dia akan berlakunya ya perebutan. Kita ni mati dalam keadaan beriman atau sebaliknya, ada malaikat, ada juga syaitan berebut dah. Orang yang beriman, orang yang dia mengatakan Rabbunallah thummastaqamu, orang yang beriman kemudian dia dalam keadaan hidup dia istiqamah, tuan-tuan. Orang ni bila nak mati, tuan-tuan, malaikat-malaikat akan turun kepada mereka dengan berkata, ya, Alla takhafu wala tahzanu. Jangan kamu rasa takut dan jangan kamu rasa sedih. Nak mati ni, tuan-tuan, kita akan rasa takut. Ini adalah saat yang paling getir dalam hidup kita orang mukmin, tuan-tuan. Jadi malaikat akan datang. Sebelum Malakul Maut, Malakul Maut akan datang duduk di kepala. Maka kalau orang ni orang yang baik, maka Malakul Maut akan ya seru roh dia. Wahai jiwa yang tenang, keluarlah kamu kepada ya redha Allah. Tapi kalau orang ni orang jahat, maka dia seru ni, tuan-tuan. Hei jiwa yang keji, keluarlah kamu kepada kemurkan Allah yang menyebabkan roh hak dalam badan manusia ni dia tak mau keluar. Dia lari pergi ke sana, pergi sini, maka disentap ni roh ni, tuan-tuan. Sentap ni lah yang menyebabkan, tuan-tuan, sakit rasa cerita lah, tuan-tuan. Roh orang mukmin dia akan keluar, tuan-tuan, sebagaimana Nabi kata keluarnya air daripada mulut, kita kata kendi, kita tuang air, teko tuang air, mulut tu macam mana air, laju keluar. Ni tuan-tuan, baik. Orang mukmin bila dia nak mati, malaikat beritahu dia, jangan kamu takut, jangan kamu sedih. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Tuan-tuan, dia mati dalam tenang ni, tuan-tuan. Pasal apa, tuan-tuan? Malaikat kata wa abshiru, bergembiralah kamu. Abshir ni maknanya seronok, gembiralah, khabar gembira. Gembiralah kamu, ya. Bergembiralah kamu pasal apa, tuan-tuan? Ya, sebab wa abshiru bil jannah. Sudah diberi kepada kamu khabar tentang syurga, tuan-tuan, ya, yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, bila orang nak mati, dia dah nampak syurga. Bila kita nak mati, malaikat dah beritahu, ya, gembiralah kamu, syurga bagi kamu. Agak-agak orang nak mati ni, nak mati ke nak hidup? Nak matilah, tuan-tuan. Ke macam mana? Tak? Nak mati tak? Tuan-tuan, kita ni yang jadi tak mau mati pasal kita tak nampak syurga tu, tuan-tuan. Duk nampak dunia. Hebat dunia. Kereta ada kat rumah tu. Rumah besar, anak, orang seronok, ekor rumah ada. Duk selesa. Itu kita nampak sebab tu kita tak mau mati. Sebab itu para nabi, para rasul, dia nak mati diberi pilihan. Rasul-rasul, para nabi bila nak mati diberi pilihan.
Malakul maut datang. Jumpa dia. Nak mati ke tidak? Kita tak ada pilihan. Datang malam ni. Ji. Malakul maut. 10:30 nanti mati ya. Macam kita. Ha? Tak boleh tangguh ke? Ha, kita. Pasal kita duk nampak dunia hebat. Nak mati bila ji? Ah, tangguhlah sikit. Ya. Umur baru 60, 100 tahun esok matilah. Oh, tuan-tuan. Pasal kita duk nampak dunia. Para nabi bila diberi pilihan nak mati ke tidak, dia nak mati. Sebab apa tuan-tuan? Sebab dia nak syurga. Dia nak syurga. Bila dia nampak syurga, yang lain ni lekeh belaka tuan-tuan, muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Kita dengar syurga tapi tak nampak lekeh lah. Pasal kita tak, iman tu tak mantap. Eh, syurga ni tuan-tuan. Cerita sikit malam ni supaya kita seronok nak syurga. Nak rasa seronok sikit, nak cerita sikit malam ni. Sikit lah, ambil sikit. Allah sebut apa tentang syurga tuan-tuan? Ambil sikit lah tuan-tuan. Nak cerita syurga atau menarik tak menarik? Tuan-tuan baca Yasin malam Jumaat kan? Malam Jumaat baca Yasin tak? Kuliah aku pun kena tangguh pasal baca Yasin tak tuan-tuan? Ada satu ayat surah Yasin. Kita duduk baca Yasin, kita faham ke tidak? Kan? Duduk baca lama dah tuan-tuan. Kuliah tangguh tu tak apalah, tak marah tuan-tuan. Saya pun okey je tuan-tuan sebab nak datang jauh tuan-tuan. Kuala Selangor, 6 suku saya bertolak, 7:45. Baru sampai, bayangkan, sejam setengah tuan-tuan. Tak apa, tak kisah. Minyak mahal pula, ranger tuan-tuan. Tuan-tuan, pakai petrol aku disin tuan-tuan. RM3.55 mesin tu. Tak apa. Tak pergi pun, tak mari pun tak apa, jauh kan. Pasal minyak mahal, kalau dekat-dekat tak apa. Tak marah, cinta je. Kita baca Yasin, malam-malam tu. Kita nak suruh faham. Dalam surah Yasin, nak cerita syurga, nak seronok. Dalam surah Yasin ni tuan-tuan, ada ayat kita baca. Sama ada bila kita baca ni kita faham ke tidak, nak tahu faham ke tidak. Bila kita baca ayat ni kita rasa seronok ke, kita senyum ke tidak. Itu. Allah kata apa tuan-tuan? Inna ashabal jannatil yawma fi syughulin fakihun. Ayat ni surah Yasin kan? Inna ashabal jannatil yawma fi syughulin fakihun. Bila kita baca ayat ni tuan-tuan, kita rasa seronok ke? Senyum nak kita? Kalau kita tak senyum, makna kita tak faham. Tengah duk serabut tuan-tuan. Barang mahal, minyak mahal lah ni dah. Yuran anak tak bayar lagi tuan-tuan. Anak minta duit, cikgu kata nak beli buku. Duit tengah tak ada. Sewa rumah 3 bulan tak bayar. Elektrik, api tak bayar lagi. Tiba-tiba ada orang telefon. Ji, siapa ni? Saya ni, kawan lama. Kenapa? Ni, ada ni. Saya nak bagi awak ni duit. Cash, RM10,000. Suka tak? Suka tak? Kita dengar senyum tak? Senyum lah tengah perlu duit. Ke tak senyum? Tak senyum tu maknanya pekak badak tuan-tuan. Ataupun, yang cakap tu bahasa Jerman, dia orang Jawa tak faham. Dua ni dia tuan-tuan. Orang nak bagi duit. Senyum. Bahasa senyum. Sama juga. Allah kata tuan-tuan, in ashabal jannatil yawma fi syughulin fakihun. Nak cerita syurga ni seronok tak seronok, Allah kata dalam Quran tu juga, sesungguhnya golongan yang duduk dalam syurga pada hari ini disibukkan mereka dengan seronok. Sibuk dengan sukaria, sibuk dengan seronok. Kita dunia sibuk kerja. Balik kerja sibuk hantar anak, ambil anak sekolah kan? Sibuk perempuan sibuk masak, sibuk layan suami, basuh baju. Tak. Dalam syurga nak cerita seronoknya, kita disibukkan dengan seronok. Berpuluh tahun, berpuluh ribu tahun kita berada di mahsyar, tuan-tuan. Dalam keadaan kita dahaganya, panahnya, laparnya, tuan-tuan. Puluh ribu tahun mahsyar, tuan-tuan. Bila masuk syurga, tak ada orang dalam syurga ni tidur. Kita kalau penat kerja, 2 hari 2 malam kerja, tuan-tuan. Balik rumah mesti tidur tak? Penat tak? Duduk di mahsyar penat tuan-tuan. Tapi orang masuk syurga tidur tak? Tak tidur tuan. Sebab apa tuan-tuan? Tadilah. Disibukkan dengan syughul fakir, dengan keseronokan. Bila seronok kita tak tidur.
Seronok tak ada orang tidur, tuan-tuan. Pasal kalau tidur, rugi. Tu seronok, mana orang tidur? Tengok bola kan? Tidur, tak tidur. Rugi kalau tidur. Tidur bila? Hari Jumaat, khutbah, betul? Baru tidur pasal? Kalau seronok tu, rugi kalau tidur. Kalau hari Jumaat pula terbalik. Rugi kalau tak tidur. Nah, kalau tak tidur, rugi jadi panjang khutbah, betul tak? Kalau tidur, pendek sikit dah. Ittaqullah, lena kita. Barakallahu li walakum, bangun. Sekejap pula khutbah hari ni. Sekejap benda, awak tidur setengah jam. Tak betul tak, Ustaz? Tapi tu nak cerita lah, khutbah ni memang gitulah. Saya tak tidur. Nah, imam khutbah bawah, bukan kata tuan-tuan, bila tidur sini tuan-tuan, bila ada kes tuan-tuan khutbah dah habis orang tak qomat pasal apa? Bila tidur. Bukan sinilah contoh dah. Tuan-tuan, itu nak sebut syurga ni seronok. Apa lagi nak cerita? Syurga. Baik. Contoh lagi Allah sebut tentang syurga dah. Ayat yang kita selalu baca. Surah Al-Ghasyiyah tuan-tuan. Allah kata apa tuan-tuan? Allah kata fiha ainun jariyah, fiha sururum marfu'ah, wa akwabun mawdu'ah, wa namarikum mathubah, wa dharabi mabthuthah. Again, itu tentang syurga. Orang dalam syurga, wujuhun yawma izin na'imah. Allah sebut tentang orang dalam syurga ni, muka mereka, wujuhun yawma izin na'imah. Orang dalam syurga ni, muka mereka ni berseri, gembira, seronok. Kenapa orang ni berseri mukanya pada hari ini? Wujuhun yawma izin na'imah li sya'yiha radiyah. Orang yang muka berseri ni pada hari ini ni, kiamat besok ni, orang duduk syurga ni pasal apa? Li sya'yiha radiyah. Kerana atas dunia dulu, dia buat kerja, dia buat perkara, dia buat benda-benda yang Allah redha. Li sya'yiha radiyah. Apa saja Allah redha kita buat. Allah tak redha jangan buat. Allah larang. Orang ni bangun besok muka berseri. Lisaknya fi jannatin aliyah. Orang ni akan dimasukkan ke dalam syurga yang tinggi, aliyah, syurga yang tinggi. Fi jannatin aliyah. Fiha la tasma'u fiha laghiyah. Dalam syurga ini antara nikmatnya apa? La tasma'u fiha laghiyah. Allah kata dalam syurga ini tuan-tuan, nikmat antaranya ialah kita tak dengar. La tasma'u, kita tak dengar benda-benda yang lara. Tuan-tuan pernah fikir tak kenapa dalam banyak-banyak nikmat syurga Allah sebut tuan-tuan, syurga ni kita tak dengar benda-benda perkataan yang lara? Kenapa kita Allah sebut ni tuan-tuan? Sebagai salah satu nikmat syurga. Banyak lagi nikmat Allah nak sebut, tapi antaranya Allah kata syurga ni nikmat dia la tasma'u fiha laghiyah, kamu tak dengar perkara-perkara yang lara. Kenapa tuan-tuan? Sebab manusia ni dia akan jadi susah hati. Dia akan jadi serabut, dia akan jadi kecewa, dia akan jadi depressed, dia akan jadi murung. Kenapa? Sebab antaranya ialah kerana apa? Kerana kata-kata orang. Ada tak tuan-tuan baca surat khabar? Ada satu orang India bunuh diri kan? Kerana dibuli kan? Dibuli cyber, bully cyber. Bully cyber ni benda orang duk ngata lah. Tapi dia tulis lah kan? Manusia ni susah hati kan? Tak seronok kalau orang kata. Jadi kalau orang kata kita, kita tak seronok tuan-tuan. Sebab tu dalam syurga ni tak ada orang kata. Kita tak sibuk dengan orang. Tak sibuk orang kata, tak sibuk dengan orang maki, tak ada. Kan? Kalau orang kata kita terasa. Saya balik kuliah ni, tuan-tuan pun kata saya, ustaz ni benda lah, ceramah tak sedap pula tu, dah lah, tak handsome. Balik aku tak lena tidur tuan-tuan. Nampak tak? Darah tinggi naik oh. Betul tak tuan-tuan? Jadi syurga ni orang tak kata kita. Tak la tasma'u fialah, tak dengar benda-benda yang lara, tak ada. Hari ni kita jadi sakit hati, jadi marah, jadi tension. Kenapa? Kerana orang kata kan? Tu tak ada. Tu nikmat syurga. Fiha ainun jariyah. Dalam syurga besok ada matai jariah mengalir. Fiha sururum marfu'ah. Tengok tuan-tuan, nikmat syurga. Dalam syurga ada apa? Surur. Surur ni apa?
Syuruh ni tuan-tuan, katil. Ada kata pelamin, tak kisahlah. Katil ni bukan untuk tidur. Katil, pelamin tuan-tuan. Ya? Kita ni duduk atas katil, duduk atas pelamin. Seronok lah tuan-tuan. Seronok. Orang rumah saya selalu tuan-tuan sebut. Kata bang, jom lah kita bersanding sekali lagi. Dia suka bersanding. Saya kata boleh je. Cuma kalau boleh tukar orang lain. Tu dia marah tu tuan-tuan. Dia tak pergilah. Ya, anak ya. Bersanding kan seronok. Kita kalau nak masa kita kahwin dulu seronok nak masa duduk atas pelamin tu. Ya, nak suruh marfuah, pelamin-pelamin yang ditinggikan. Seronok masa tu. Cuma tak boleh duduk lama lah pasal pelamin tu sewa. Sewa mahal kalau lama-lama dah ya. Duduk sekejap ambil gambar dah lah kan. Tu syurga. Bersanding hari-hari duduk atas. Oi, tuan-tuan. Wa aqwab mawdu'. Aqwab, aqwab ni, cawan-cawan ni. Dalam ayat lain tu yang kita baca dalam pagi Jumaat dalam surah Al-Insan tuan-tuan rakaat kedua tu Allah kata apa? Allah kata tuan-tuan ya innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Itu syurga, ayat tentang syurga lah tu. Innal abrar, orang-orang yang baik-baik. Yashrabu, akhirat besok diberi minum. Innal abrara yashrabuna min ka'sin. Daripada kaksin ni bahasa Arab orang putih ambil. Orang putih tak ada bahasa dia ambil. Dia panggil kap. Tahu kap apa? Piala. Arab kaksin. Putih panggil kap. Kap piala. Mana kita minum besok cawan ni bukan macam ni ni. Cawan hok ada kaki piala piala tu. Minum daripada piala. Kita tengok orang putih kalau minum arak macam cawan dia. Tak ada cawan ni tuan-tuan. Tukar lain. Ambil sedap kat hok menadi kita mana. Cawan ada kaki tu. Baru dah minum kan? Tu. Bentar. Minumannya apa? Kafura. Kafur. Kafur ni minuman syurga lah. Tak nak cerita macam mana. Tak tahulah tuan-tuan. Sebab benda syurga ni benda kita tak. Kita tak pernah. Kita tak boleh nak bayar. Kan? Tu minuman dia. Kan? Lagi satu. Zanjabil kan? Zanjabil lah. Zanjabil tu minuman dia juga. Zanjabil ni minuman syurga. Zanjabil ni kalau kita sini. Halia. Ni lepas kuliah ni kita buat teh tarik hok kau-kau tu kan ambil halia hok hidup tu ketuk buh situ ho minum gini tuan-tuan kena pula free lagi sedap dak ya dak ya itu dunia tapi akhirat tak usah cerita lah kan tu nikmat tu nak sebut tak nak kita syurga dak lagi apa tuan-tuan ayat tadi ya sunnah marhum aku amau tu wa namariku masfufah. Namarik ni bantal-bantal, bantal tersusun. Bantal nyandok. Ni orang Arab ni biasa kalau tuan-tuan pergi makan nasi Arab lah, kedai-kedai nasi Arab, dia tak ada macam kita duduk atas meja ni. Dia biasa duduk bawah. Lepas makan tu menyandok. Dia ada bantal. Kita ni kalau menyandok seronok tak? Oi, seronoklah tuan-tuan, kena ada bantal pula. Menyandar kita pada dinding kerah tak? Lena tak? Lena. Kuliah setengah jam je. Lena tak ya? Itu dinding yang kerah. Kalau ada bantal belakang macam? Oh lagi best. Tak? Menyandar tu kan? Oh lagi seronok. Bantal-bantal tersusun. Dah lah. Tempat menyandar tersusun. Susun-susun ni makna kita tengok pun seronok. Masuk bilik. Bini kita katil susun kan? Cadarnya cantik, bantal tersusun, ya? Dua biji tengah bantal peluk. Tak? Seronok tak tengok? Seronok kita tuan-tuan. Tapi dululah waktu bulan kahwin sekarang tak dah. Bantal peluk atas almari sebiji tuan-tuan. Bantal tidur tuan-tuan, buah katil dua biji tak ya? Atas tilam tu basikal main anak tak tuan-tuan ya? Jadi tak berapa seronok lah dah. Tak buat macam mana tak ya? Itu nak sebut tuan-tuan, syurga tu. Jadi sebab itu saya sebut tadi, orang yang faham syurga ni tuan-tuan, ya, bila tunjuk kepada dia wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adu, disediakan dah bagi kamu syurga. Orang nak mati ni tak nak hidup dah tuan-tuan muslimin muslimat. Itu nak sebut tuan-tuan. Ya, kita ni sebab tak boleh nak belum sampai tahap itu menyebabkan kita ni rasa seronok dengan dunia, hebat dunia. Sedangkan nikmat dunia ini terlalu sikit, ambil jari celup dalam air laut. Ya, angkat jari yang melekat di jari itulah nikmat dunia yang kita duk berebut hari ini tuan-tuan. Tapi seluruh lautan itu ialah syurga yang Allah janjikan. Sepatutnya kita rebut yang itu.
yang banyak. Tapi hari ini masing-masing rebut yang sedikit, tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Nampak sikitnya hari ini dunia tak? Itulah tuan-tuan bandingan syurga ini. Maka sebab itu tuan-tuan, orang mukmin bila disebut dia syurga, mati tunjuk syurga, dia tak nak hidup dah tuan-tuan. Itu lebihnya tuan-tuan. Dah. Baik. Jadi kuntum tu'ad disediakan untuk kamu syurga. Ya, nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Ya, kamilah pelindung-pelindung, wali-wali dalam kehidupan dunia dan akhirat. Ya, di dalamnya walakum fiha ma tashtai anfusukum, di dalamnya syurga itu kamu beroleh apa yang kamu inginkan. Apa yang kamu nak kamu dapat dalam syurga. Nak apa? Ramaikan. Nak apa tuan-tuan? Apa yang kamu nak dalam syurga kamu dapat. Baik, bila kita masuk syurga, tuan-tuan. Ya. Apakah makanan pertama kita akan makan? Dah cerita sikit malam ni. Bagi menarik sikit, ya. Dah, ya. So kita rasa menarik syurga ni, tuan-tuan. Nak mula-mula makan dulu. Ini perlu cerita yang apa tu? Mula-mula. Mula-mula makan apa dalam syurga? Satu hadis daripada Thauban radhiyallahu anhu. Ya, satu hari kata Thauban, satu orang ahli kitab, orang Yahudi, ya, ahli kitab datang bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Thauban ni dia ni kita kata pembantu Nabi lah, ya, pembantu Nabi. Jadi dia sentiasa dengan Nabi lah. Jadi apa nama ni, orang Yahudi pun datang beri salam. Assalamu alayka ya Muhammad. Bila Thauban ni dengar Yahudi ni beri salam, assalamu alayka ya Muhammad, maka Thauban ni dia marah, tak puas hati, dia pergi tolak ni Yahudi ni. Kenapa? Sebab tuan-tuan, ya, Yahudi ni kita kata tak ada adab lah. Kenapa tak ada adab? Sebab kurang ajar lah. Kenapa kurang ajar? Sebab panggil Nabi dengan nama. Assalamualaikum ya Muhammad. Sebab ya, sahabat-sahabat dilarang panggil Nabi dengan nama. Allah sendiri, bila Allah tegur Nabi dalam Quran, Allah pun tak panggil Nabi dengan nama. Allah panggil Nabi lain dengan nama. Ya Daud, ya Musa, ya Adam, ya apa, semua ada. Tapi ya Muhammad tak ada. Dah bayangkan mulianya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu bila sahabat ni dia marah, dia pun tolak Yahudi ni, ya. Yahudi ni terduduk. Lalu ya, Yahudi dia kata, "Pasal apa kamu nak marah aku? Aku panggil nama, nama yang keluarga dia beri. Muhammad, Muhammad nama keluarga dia beri, mak dia beri." Nabi pun keluar, Nabi kata, "Betul lah tu sahabat, jangan marah. Betul lah tu nama yang keluarga aku beri. Betul lah, tak apalah." Nabi, ya, orang yang ya, zuhud tuan-tuan, ya. Baik. Apa tujuan datang? Tujuan datang nak tanya Nabi beberapa soalan. Nak pastikan betul ke Nabi ni Nabi? Sebab ya, dalam Taurat cerita Nabi, ya, sifat Nabi. Cuma nak pasti betul ke ni Nabi yang sebenar. Tanya Nabi beberapa soalan, ya. Antara soalan dia tanya, tiga, ada banyak soalan. Saya ambil beberapa antara soalan dia tanya. Apa dia? Apakah makanan pertama yang akan dihidang kepada ahli syurga? Dia nak tengok betul tak yang jawapan Nabi ni dengan apa yang ada dalam Taurat. Sebab kalau jawapan Nabi berbeza, mana Nabi bukan Nabi. Kalau Nabi ni betul, jawapan mesti sama dengan Taurat. Siapakah yang mula-mula, di manakah manusia ketika bumi bertukar kepada bumi yang lain? Satu. Siapakah yang mula-mula akan melintasi titik sirat? Dua. Ya, siap makan apakah yang dihidang mula-mula sekali kepada ahli syurga? Ini, saya nak jawab ini. Maka Nabi kata, makanan yang pertama akan dihidang oleh ahli syurga ialah, ya, kabidil hud. Kabid, kabid ni hati. Hati ikan. Kabidin nun, hati ikan. Nun ni kamsor. Jadi, tuan-tuan, itu makanan pertama. Macam mana rasa? Jangan kita ingat dunia. Dunia ni lain. Hati ikan, ustaz. Mana bestnya? Itu dunia. Tengah cerita kat dunia lah, tuan-tuan. Ya? Hati ikan ni dunia orang pun tak minat tak, ya? Tak? Kalau daging buat you boleh tahan tak, ya? Sikit tak, ya? Hati ikan. Ini akhirat, syurga lain. Tak usah cerita. Tu. Nombor satu.
diberi makan daripada hati ikan. Kemudian disembelih lembu-lembu syurga. Daging lembu syurga, tuan-tuan. Ha, kita sini lembu dunia. Ha, nak makan daging korban ada lagi tak kan? Ada kan? Ada. Ha, pasal apa? Ada lagi pasal hanya mampu tengok tak mampu makan, betul? Buka peti air tengok ada lagi daging hak bulan lepas. Nak makan takut darah tinggi tak? Ha, takut darah tinggi. Ha, esok tak ada darah tinggi dah. Ha, dunia ni nak makan macam-macam. Takut darah tinggi, takut kencing manis, takut begitu, takut begini. Musim durian, nak beli durian. Nak makan takut, takut panas. Nah, beli durian takut panas. Tambah-tambah kalau musang king lagi panas pasal mahal tuan-tuan nak beli sebiji ya 120 tak panas tuan-tuan ya. Lepas tu buat balik belah kena tipu pula. Lagi panas tuan-tuan nak Saya kadang-kadang tak faham orang jual durian ya. Nah, dia waktu dia belah, dia buka kita tu cantik. Tak faham. Pilih sebiji kita tu. Dia pun ambil-ambil. Dia ketuk-ketuk-ketuk. Kita pun tak faham ketuk tu kenapa tak. Dia pun buka bahagian. Bahagian hadisi. Dia buka. Cantik-cantik. Beli tak balik. Buka-buka. Ha, tu cantik sebelah. Buruk tak. Ha, tu memang panah hati lah tuan-tuan nak. Nak orang jual dia tak. Ya, tak tahulah nak kata macam mana tak. Benda tak nampak tak. Tu nak sebut. Akhirat tak ada. Tuan-tuan. Baik. Nak makan apa? Semua ada. Bukan kita ambil sendiri. Pelayan. Well done. Ada pelayan. Tuan-tuan, kita di rumah nak minum teh, minta dengan bini. Nah, Ma'il, buat teh tarik syawan. Orang lelaki ni kadang-kadang, orang terlalu tanya, kenapa orang lelaki ni suka minum kedai, tak suka minum di rumah? Padahal di rumah tu susu ada, teh ada, kopi ada, segala benda ada, betul tak? Kenapa pergi kedai juga? Jawapan yang mudah je, nak minum teh syawan di rumah, perang dulu dengan Ma'inya tuan-tuan. Kalau kedai tak payah perang. Minta tak? Ma'in, teh syawan. Teh tarik syawan. Tak buat lagi perang dulu. Asyik teh awak tu. Pak kencing manis 20. Sedar diri tu. Ubat dah tak mau makan. Nak minum manis. Tadi dah makan manis. Kan bergaduh dulu tuan-tuan. Kalau kedai ada dia kata macam tu. Mama, teh syawan. You kencing manis berapa? Ada tanya. Tak ada. Ambil dia. Lagi syawat. Lagi dia bagi tak? Itu orang lelaki suka minum kedai. Hak yang tu. Satu lagi pelayan. Well done tadi. Well done. Pelayan. Kita ni kalau pergi kedai, pelayan tu ambil kira juga tuan-tuan. Kedai ni masakan tak sedap mana. Pelayan lawa. Macam? Hak satu lagi masakan sedap. Masakan sedap tuan-tuan. Tapi pelayan tu dia. Kita nak order dia pun datang. Makan apa pak? Paknya bagi tuan-tuan. Tak? Mana nak selera? Kita panggil pak tak? Tengok pula tu dia pelayan. Umur 60 lebih. Keduk habis dah. Daripada lapar kenyang selalu. Air kosong lah syawal. Itu je lah. Kalau kedai hok yang tak sedap mana. Tapi pelayan yang muda tu. Tom Yam. Ambil daripada Thailand tu. Putih-putih kebu tak? Abel makan apa abel? Macam? Dengar abel boleh macam tak? Kopiah cabut lipat masuk poket tu. Rasa muda lah. Daripada nak minum. Minum teh tarik. Akan minum je bae. Makan-makan tak sih ke bae. Tak? Order tak? So ikut tak? Kita nak minum, nak makan pula. Dia duduk sebelah pula. Macam? Baik? Bayar RM50 pun puas hati lah tak? Bini kita buat air ada duduk sebelah. Ni. Lapik pun tak ada. Lapik tak ada. Tak ada. Ni, Pak Eh. Minum. Kalau rasa tak manis, tambah gula sendiri. Kalau rasa kurang susu-susu, tak ada kat apa. Buat sendiri. Gitu tak? Sungguh ke tidak? Nampak ni? Itu syurga besok. Kalau nak syurga, kita usaha. Hari ni, aku nak masuk syurga. Baru dapat ni segala-gala ni, tuan-tuan. Itu baru sikit tu cerita. Banyak lagi. So rasa seronok. Bila dengar syurga tu rasa nak syurga. Datanglah malam ni kuliah taman-taman syurga. Mana datang? Tak datang. Tak seronok. Tak masuk syurga tak? Baik, kita azan.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم رب حدد عطي التام صلاة قناة محمد الأسئلة الشارع بالله baik. Satu lagi ayat tuan-tuan, sama lebih kurang tuan-tuan, tapi tadi surah Fussilat, yakni surah Al-Ahqaf ayat 13-14. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, sama jawab tuan-tuan. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. Ha, awal ayat ni sama tuan-tuan. Allah sebut tuan-tuan dua kali dalam Quran ni tuan-tuan. Ya, orang-orang yang berkata Rabbunallah, Tuhan kami adalah Allah, thumma istaqamu, kemudian mereka beristiqamah. Ha, tetap dalam iman mereka itu tuan-tuan. Wala fala khaufun alaihim wala hum yahzanun, mereka ini Allah kata tidak ada rasa ya bimbang dan tidak pula rasa sedih. Ulaika ashabul jannati khalidina fiha, mereka inilah orang-orang yang masuk golongan dalam yang duduk dalam syurga. Khalidina fiha, bila masuk syurga ni tuan-tuan, satu sifat dia kita akan duduk di sana kekal selama-lama, tidak keluar-keluar lagi dah. Jazaan bima kanu ya'malu, inilah balasan Allah kata kepada terhadap apa yang mereka telah lakukan di dunia dulu. Apa dia mereka buat? Mereka beriman, kemudian mereka istiqamah. Tuan-tuan, dua ayat ini
saya rasa sudah memadai tuan-tuan untuk kita beriman benar-benar, yakin benar-benar bagaimana kita nak dapat nikmat syurga Allah itu tuan-tuan. Kerana ini adalah Quran yang diturunkan kepada Nabi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma kadang-kadang kita ni tuan-tuan bila Quran kita kadang-kadang percaya-percaya tapi tak berapa nak percaya pun ada. Ya, tapi kalau benda lain kadang-kadang kita ni percaya kuat benar tuan-tuan. Nah. Quran kadang-kadang kita rasa macam ya ke tidak? Ah gitu kan. Tidak begitu dalam hati tu tidaklah kata ya ke tidak. Cuma bila Quran sebut itu kita kadang-kadang kita ada benda kita tak buat. Ha, hak tak buat tu makna apa? Tak yakinlah tuan-tuan. Kalau yakin kita buat dah. Tapi kalau ada benda lain hak datang daripada orang kadang kita lebih percaya. Sehari dua ni isu apa tuan-tuan? Sehari dua ni kalau tuan-tuan ikut perkembangan dalam isu lah dalam negara kan. Sehari dua ni isunya isu kes yang melibatkan satu orang pelajar kena ranking kan di UPNM tuan-tuan kan. Akhirnya mahkamah jatuh hukuman gantung. Itu tak apalah, itu hak mahkamah lah. Cuma saya nak tarik perhatian tuan-tuan bila saya baca kronologi dia tuan-tuan. Tuan-tuan pun baca. Pasal apa budak ni didera? Kerana ya, ada yang 6 tadi ni dia pergi jumpa bomoh kan. Ha, tu saya nak sebut yang tu tuan-tuan. Percayanya kita ni pada bomoh tuan-tuan. Lebih percaya kita ni pada Quran kadang-kadang tuan-tuan. Ini benda kan? Dia pergi jumpa bomoh. Saya baca dalam berita tu lah tuan-tuan ya. Ha, kalau tak betul berita lah. Dia pergi jumpa bomoh. Bomoh kata laptop ni kena curi dia ni. Yang dipukul kan? Itu isu kan tuan-tuan. Percaya tuan-tuan sampai pukul orang tu sampai mati tuan bayangkan. Bomoh-bomoh ni tuan-tuan. Orang Melayu ni dia kuat lagi percaya. Sedangkan tuan-tuan dalam hadis Nabi sebut jelas tuan-tuan muslimin muslimat kalau kita hari ni masih duk percaya lagi tuan-tuan bomoh-bomoh ni kan. Ya, dalam hadis Nabi kata man ata arrafan, barang siapa yang pergi bertemu dengan arrafan, tukang tilik. Dia pergi jumpa tukang tilik. Fasa'alahu an syai', dia tanya, dia bukan percaya, dia pergi tanya tentang suatu benda. Lam, Nabi kata tidak diterima, tuqbal lahu salatun, tidak akan diterima salatnya tuan-tuan, arba'ina lailah, 40 malam. Bukan buat apa-apa, pergi jumpa je, tanya, bukan percaya. Ya, dalam hadis lain Nabi kata man ata arrafan au kahinan, siapa-siapa pergi jumpa bomoh, tukang tilik atau kahinan. Kahin. Kahin ni bomoh. Siapa-siapa pergi jumpa tukang tilik, siapa-siapa jumpa bomoh. Fasaddaqahu bima yakul. Dia percaya apa yang tok bomoh ni kata. Hak tadi pergi jumpa saja. Pergi jumpa saja tak percaya lagi. Solat tak terima 40 malam. Yang ini pergi jumpa, dia percaya apa bomoh tu kata tuan-tuan. Faqad kafara bima unzila ala Muhammad, orang ni sudah kafir kepada apa yang diturun kepada Muhammad. Mana apa? Kufur dengan Quran. Ini orang Melayu ramai lagi nak percaya bomoh-bomoh ni. Tak, tuan-tuan. Sakit sikit, pening-pening, maknya duk pening-pening, sehari dua ni duk pening-pening, nak kata darah tinggi, ubat makan. Eh, saya ni duk pening-pening, maknya apa? Jom kita pergi jumpa bomoh. Ada. Bila pergi jumpa bomoh, bomoh pun tengok, ni ada orang dengki lah ni. Ni bomoh ni memang confirm bomoh tak boleh pakai tuan-tuan. Ha, ni ada orang dengki ni. Duk nampak-nampak ni tak bukan orang lain ni. Ha, tengok tuan-tuan. Ada tak tuan-tuan? Confirm bomoh ni bomoh mengarut tuan-tuan. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah. Bukan orang lain ni. Ada orang dengki ni. Bukan orang lain ni. Tak nak gaya-gaya ni sebelah rumah ni. Ha, tengok. Berlaku tak tuan-tuan? Berlaku. Bukannya orang dengki. Bukannya orang buat. Bukan buatan orang. Pergilah hospital. Cek tengok. Bukan orang buat. Suaminya buat. Mengandung 3 bulan. Tak. Cair dengan bomoh. Buat benda.
Tak tak? Tak. Kalau kita pergi mana-mana bomoh, dia kata, ni. Dia kata ki. Confirm tak tu. Ada hari saya minum satu kedai, tuan-tuan. Kedai. Sebelah satu kedai orang Melayu lah. Nah. Sebelah tu kedai orang lain tutup. Saya minum duk cerita. Kedai saya ni tak laku sekarang ni. Pasal apa? Pasal saya jumpa Tok Bomoh-Bomoh kata ada orang tak suka dengan saya. Ada orang buat. Orang lain, tak ada orang lain. Ni sebelah ni. Tunjuk ni nampak. Ni tuan-tuan. Tuduh orang. Tuduh ni lah tak benar tuan-tuan dalam agama. Sebab tu Nabi kata siapa jumpa je Bomoh tak terima salat 40 malam. Bayangkan tuan-tuan. Bukan percaya. Baru jumpa. Kita banyak orang Melayu tuan-tuan. Sebab tu dalam kitab-kitab lama tuan-tuan. Kitab-kitab yang ditulis oleh ulama-ulama Nusantara. Macam Syekh Abdul Qadir Mandili. Tuan-tuan baca kitab-kitab dia. Dia sebut tuan-tuan. Tak. Percaya kepada Tok Keramat. Percaya kepada Tok Nenek. Ni orang Melayu kuat ni tuan-tuan. Nenek gini. Zaman tu. Zaman sekarang. Modern ada lagi. Tu hak main kadang kata-kata orang sihir lah. Orang tak santau lah. Semua orang-orang Melaka ni tuan-tuan. Ini segala benda ni tuan-tuan. Kerja syaitan tuan-tuan. Nak pecah belahkan manusia tuan-tuan. Tak. Kita percaya. Ni bahaya tuan. Lepas tu. Percaya 120%. 100% ni. Percaya Quran tuan-tuan. Bila Allah sebut tadi dalam Quran tuan-tuan. Percaya yakin kita tuan-tuan. Maka kita terus. Ya. Beriman dan istiqamah dalam ibadah kita tuan-tuan. Moga-moga tuan-tuan. Kita akan dapat syurga yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekarang itu tuan-tuan. Insya-Allah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.